Tak sakit. Tering. Sekarang saya boleh gelek, cuba gelek. Siapa saja yang tidak kenal dengan Datuk Chris Leong, merupakan seorang pakar tulang kaedah perubatan terapi Cina TikTok, juga dikenali sebagai antara influencer media sosial paling berpengaruh di Malaysia. Dengan pengalaman lebih 40 tahun dalam bidang perubatan tulang, golongan-golongan elit di Malaysia, termasuklah golongan artis, dilihat begitu teruja sesudah mendapatkan khidmat rawatan beliau. Terbaru, itulah pula satu video yang berdurasi 30 saat memaparkan penyanyi cantik molek iaitu Baby Shima yang juga berkesempatan mendapatkan khidmat rawatan tulang beliau. Apa yang menarik, selepas mendapatkan sedikit rawatan melegakan tulang dan sendi, Baby Shima dilihat berasa amat lega dan menyatakan beliau begitu selesa untuk bergelek. Wah, dengar bunyi ya. Piap-piap. Wow. Lega-lega. Oh, telinga dia juga. Berbunyi ya. Wah, berbunyi. Ini sakit. Wah. Dia tak sakit. Tering. Sekarang saya boleh gelek. Cuba gelek. Saya pun boleh lah. Notifications on.